Okey, semua boleh nampak ni? Boleh dengar suara medium? Boleh medium. Boleh madam. Alright, so kita start dengan question 3. Kita start dengan question 3 dulu ah. Okay, question 3 involving question 3F dulu ah. 3F dulu. So let's start with question 3F. Okay, the question is solve log base 16x equals to log base 4x square for x more than 1. So jadi for question F, log base 16x equals to log base 4x square. So bila kat sini, ini dia bracket square ni maksudnya dia ada dua log ah. Maksudnya log base 4x multiply log base 4x. And this one is 4x more than 1. Okay, so jadi for this question, okay, kalau tengok sini dia punya base 16, this one is base 4. So jadi kita boleh change base lah. Kita change base for 16 ni, kita tukar kepada base 4. So then log base 4x over log base 416 equals to log base 4x square. Alright, and then after that log base 416 ni yang kat bawah ni, ini boleh jadi log base 4 boleh jadi 4 square equals to this one is log base 4x square. So and then yang bawah ni, this is actually log base 4 square, means this one is actually 2 2 log base 4. 2 ni boleh bawa ke depan. Okay, so this one is log base 4x over 2 which equal to log base 4x square. Okay, and then this one, okay, dia dekat atas sikit lah. Okay, so jadi this one kalau nak senang awak boleh letkan dia. Letkan dengan let's say let y equals to log base 4x. Okay, so let's say kat sini medium let y equals to log base 4x. So jadi kat sini kita ganti, dia akan jadi y over 2 equals to y square. So and then kita boleh selesaikan ini lah untuk cari y dulu. And then after that kita ganti semula untuk cari x. So jadi ini kalau kita susun balik ni akan jadi quadratic equation. This one is quadratic equation. We get 2y square minus y equals to 0. So and then kita factorize. We get 2y and then another one is y minus 1. Sorry. It should be y. We factor this one, we get y is 2y minus 1 equals to 0. So then we get y is equal to 0. Another one is y equals to 1 over 2. After that we try to find x. Y is equals to log base 4x. So then log base 4x is equal to 0. Then x equals to 4 power 0, which is x equals to 1. And then another one is log base 4 equals to 1 over 2. So x equals to 4 to the power of 1 over 2.
Okay, so 4 to the power 1 over 2 ini kita kira, kita dapat this one is 2 lah. X equals to 2. So jadi since dekat soalan, since X is more than 2, so therefore X equals to 2. So jawapan kita kena tulislah conclusion dia. Dia dah mention dekat soalan lah. Kalau dekat tengok kat soalan sini, X must be more than 1. Okay. So jadi ini soalan ni awak kena tukar base lah. Awak tukar base and then dia akan dapat bentuk quadratic. It should be quadratic. And then after that awak akan dapat dua jawapan lah. Satu X sama dengan 1. Satu lagi X sama dengan 2. So this is question 3F. And then we move to question, next question is 3H. 3H. Okay, 3H. Okay, untuk 3H. 3H soalan dia is 2 ln X equals to ln 3 plus ln 6 minus X. This is natural logarithm. Okay, so for natural logarithm, okay, kita ada dua side di sini, left hand side and right hand side. Both side ada ln, we call it as ln. Okay, so jadi yang ini yang sebelah kiri, okay, for left hand side, okay, we change to ln X square. Bawa dua ni jadi kuasa. And then untuk yang sebelah kanan, yang ini we can combine into combine these two log in jadi satu lah. So then it become ln 3 multiply 6 minus X. Okay, and then since this is single log with single log, then we can compare. So X square is equal to 3, 6 minus X. And this one is actually quadratic equation. So X square minus, this is plus 18 minus 3X. So jadi kita boleh bawa pindah dia ke sebelah kiri. So we get X square plus 3X minus 18 equals to 0. Okay, and then after that, kalau dia dah quadratic equation, it should be factorize. So this one kalau kita factorize, kita dapat X plus 6, X minus 3. Okay, so then we get X equals to negative 6, X equals to 3. Okay. Sebelum ni Madam dah sebut kalau solving apa yang kena checking? Solving apa yang kita kena checking? Which equation? Kita ada how many solving equation? Berapa jenis? 3. Okay. Which one yang kita kena checking answer? Cert and log. Cert and log. Okay. So jadi untuk cert and log memang awak kena checking answer. So gantikan balik ke dalam equation tersebut lah. So this one kita dah ada dua, X equals to negative 6 and X equals to 3. So jadi awak kena ganti balik semula ke dalam original equation. You must substitute into original equation. So jadi ini tak perlu tunjuk, tetapi awak boleh tekan calculator. So let's say awak kira lah, awak start with X equals to negative 6. Ini kalau kita tekan calculator, dia akan jadi 2 ln negative 6. Sekejap ni dia nak tunjuk.
Okay. Okay, let's say Medan nak tunjuk kat sini, kita nak check. Kita punya yang sebelah kiri is 2 ln x. So jadi kita tekan 2 ln negative 6. Okay. So dia akan jadi error untuk sebelah kiri ni. So jadi yang x equals to negative 6 ni kita kena buang lah, kita kena reject dia. Okay. So then kita try pula untuk x equals to 3. So dia akan jadi 2 ln 3. So then kita akan dapat ini 2.197 something. Okay. Kita buat pula yang sebelah kanan. Ln 3 plus ln 6 minus 3. This is also 2.197 something. So jadi kiri dengan kanan dia sama. So finally kita tulislah conclusion dia. So kita dah check. So therefore x is equal to 3. So this is for 3h. So ingatlah kita ada 3 jenis equation, but kita kena check answer ada 2, iaitu solving for log equation and solving for surd equation. Okay. And then after that kita continue with question 3k ya. Okay, untuk soalan 3k, dia bagi kat sini log base 2 power x plus 1 minus 32 sec 2 equals to x. Okay, untuk soalan ni kita boleh apply, we can apply log base a, let's say let log base a x equals to b. So this one kita boleh guna from log we change to index form, we get x equals to a power b. Jadi a ni, base ni, okay, kuasa dengan b ya. So ini from logarithm ni dia change to index form. Ni index form Okay, kita boleh pakai ni. So jadi this one dia akan jadi 2 power of x equals to 2 power x plus 1 minus 32 sec 2. Maksudnya kat sini, ni base dia 2 ni kuasa dengan yang sebelah kanan. 2 power x. Okay, sini. Equals to yang dalam yang belakang ni lah, yang belakang log ni, yang dia punya 2 power x plus 1 minus 32 sec 2. Okay. So and then after that dia dah hilang log ni. So jadi dia sekarang dah jadi index equation. Original equation dia adalah log, but now bila kita tukar daripada log form tu to index form, now ini kita kena solve dia by using index equation punya method lah. Okay. So jadi kat sini kalau kita tengok, this one is 2 power x and this one is 2 power x plus 1. So let's say Medan nak susun dia balik semula lah, Medan nak tukar tempat dia. So let's say yang ini 2 power x minus 2 power x plus 1 equals to negative 32 sec 2. And then kalau Medan nak positifkan sebelah kanan ni ada negatif negative 32 sec 2, kita tukar lah. So this one is 2 power x plus 1 minus 2 power x equals to 32 sec 2. So jadi kat sini kita boleh let something, let 2 power x with something. Ataupun awak sebelum tu awak boleh, kita kena buka dia dulu. So this one become 2 power x multiply 2 power of 1 minus 2 power of x equals to 32 sec 2. So jadi ni now kita boleh let u equals to 2 power x, let's say. So jadi kat sini dia akan jadi 2u minus u equals to 32 sec 2. So 2u minus u become u equals to 32 sec 2.
So therefore, kita tukar balik. Jadi 2 power of x equals to 32 sec 2. So then, nak selesaikan ni macam mana? Macam nak selesaikan ni? Change to base form. Change to base form. Okay. So, this one, 32. This is, boleh jadi tak 2 power something? Cuba check which 2 power of what? 5. 2.5. 2 power of 5. Okay. So this one is 2 power of 5. This one is 2 power 1 over 2. Set 2 is 2 power 1 over 2. So then 2 power of x equals to 2 power 5 plus 1 over 2. Jadi jadi 11 over 2. Am I correct? Betul kan? So jadi therefore x equals to 11 over 2. So jadi inilah jawapan dia. Yang ni kena check answer tak? Kena check answer tak? Tak. Tak perlu sebab this one is solving index equation, tak perlu check lah. So jadi answer dia adalah x equals to 11 over 2. Tapi kalau katakanlah awak tak pasti, awak boleh check saja. Tak rugi pun awak check. Okay. So this is for question 3 lah. So jadi ada 3 soalan yang awak tanya. 3F, 3H dan 3K. So Meda tunjuk lagi sekali ya 3K ni. 3K ni dia tukar daripada log form to index form. So jadi asalnya solving for log equation, dia jadi solving for index equation. So and then awak akan selesai macam cara index equation lah. So at the end awak dapat x equals to 11 over 2. So this is for question 3. Next we move to question 4. Okay, question 4 is find the values of x satisfying the equation log base 4 x power 4 plus 4 equals to 1 plus log base 4 x square plus 4. Okay, so jadi kalau tengok kat sini, this one yang sebelah kiri we have 1 log. At the right hand side we have 2 term, two things. The first one is 1, number 1, and the second one is log base 4 x square plus 4. So jadi dia yang ini kita tak boleh compare lah sebab dia ada 1 dengan 2. Kalau nak compare dia mesti single and single. Okay. But for this belah kanan ni kita boleh combine dia. Okay. To combine this one we need to change 1 to log base 4. So jadi log base 4 x power 4 plus 4 equals to 1 plus log base 4 x square plus 4. So jadi kita change 1 to log base 4. And then we can combine these log base 4 plus log base 4 x square ni. We can combine by using rule of log. Log plus log we become log base 4 multiply x square plus 4. So maksudnya 4 ini boleh darab dengan x square plus 4. Dia jadi single log lah. So jadi now bila dia dah single log dengan base yang sama, with the same base, we can compare. Okay. So jadi kita compare dia, we get x power 4 plus 4 equals to 4. This one kita boleh expand lah. Jadi 4x square plus 16. Okay. And then this one kalau tengok dia punya, kalau kita susun dah, Meda susun this one, dia akan jadi x power 4 minus 4x square minus 12 equals to 0.
Okay, so this one is actually polynomial with degree 4. Polynomial with degree 4. Maksudnya kuasa tertinggi dia adalah kuasa 4. So jadi boleh kira tak? Boleh tak kita nak solve guna calculator? Kalau degree 4. Kalau tengok dekat calculator, so let's say kita pilih equation, dia punya kuasa tertinggi dia adalah kuasa 3 saja yang kita boleh solve. Iaitu kuasa 2 dan kuasa 3 je. So kalau kuasa 4 tak boleh tekan calculator. So jadi apa yang kita boleh buat? Kita boleh change this equation to quadratic form. Macam mana kita nak tukar dia pada quadratic form? Jadi let's say kalau x kuasa 4 ni kita tukar dia jadi x square. This is x square minus this one is 4x square minus 12 equals to 0. And then kita boleh buat let something, let's say I choose u equals to x square. Then this one akan jadi u square minus 4u minus 12 equals to 0. Kita dapat quadratic u square tolak 4u minus 12. And then kita boleh carilah. So jadi dia punya a dia is 1, b dia is negative 4 dan c dia adalah negative 12. And we get this one, we get u minus 6. Another one is u minus u plus 2. U minus 6, u plus 2 equals to 0. So u equals, salah tulis, sorry. U plus 2, sorry. So then we get u equals to c, u equals to negative 2. Okay. And then u ni belum kita punya jawapan dia lah. Jawapan dia should be in term of x sebab soalan dia dalam x. Then kita tukar balik, we change to log base for x. Sorry, this is one is x square. Yang ini ya. Okay. So since u equals to x square, so jadi x square is equals to 6, x square equals to negative 2. So jadi kat sini, kalau kita solve dia akan jadi x equals to plus minus 6. And this one kalau kita cari dia akan jadi x equals to cert negative 2. Cert negative 2 ni tak boleh kira, dia keluar make error kalau kita tekan cert negative 2. This one akan keluar make error. Ni pun kita dah belajar kan. This one is become imaginary lah. So jadi yang ni kita ignore. So finally answer dia adalah cert 6 as negative cert 6. Yang ni lah answer dia. Tapi kena checking juga because ni adalah log equation. So jadi kita ada dua kat sini. Check. You must check for x equals to cert 6 dengan x equals to negative cert 6. So kena check masuk dalam original equation lah. Original equation dia adalah yang ini. So yang ni kalau medium check, dua-dua akan bagi jawapan dia lah. Iaitu cert 6 dengan negative cert 6. Therefore, yang ni awak boleh check lah. Okay, so this is the answer. Okay, so x equals to cert 6, x equals to negative cert 6. This is for question 4. Okay, and then we continue with question 5. Okay, question 5. Solve the equation 5, 2 power x plus 1 minus 4 power x equals to 16.
Yang ni solving for index equation. So jadi ini clearly awak kena change, kena buka lah 2 kuasa X tambah 1 dan juga kena buka 4 kuasa X. Okay, base 2 base 2. So 5 multiply 2 power X plus 1 minus 4 power X equals to 16. So jadi 5, this one is 2 power X, 2 multiply 2 power of 1 minus 2 power of 2x equals to 16. And then 2 power of 2x ni boleh tukar kepada, kita boleh ubah dia menjadi 2 power of x square. Okay, so jadi sebab apa kita tukar kepada 2 power of x square? Because kita tengok kat sini ada 2 power of x. Jadi kita kena ubah sini jadi 2 power of x jugalah. And then awak boleh let with something lah. Let u equals to 2 power of x. Then we get 5. This one is 2u minus u square equals to 16. And then this is become quadratic equation. So then awak kena susun lah. Kita susun balik semula. So this one is 10u minus u square minus 16 equals to 0. So then kalau kita positifkan dia, we get u square minus 10u plus 16 equals to 0. Jadi then kita factor. Kita dapat apa ni faktor dia? Tolong kira kat medium. Apakah faktor dia? This one is u minus positive minus 2 and 8. Ada siapa kira untuk medium ni? U minus 2, U minus 8 equals to 0. So jadi we get U equals to 2, U equals to 8. And then kita tukar balik semula. So 2 power of X equals to 2. 2 means 2 power of 1. So then X equals to 1. And then the second one is 2 power of X equals to 8. 8 is become 2 power of 3. So then finally we get X equals to 3. So jadi jawapan dia X equals to 1, X equals to 3 ya. Okay, yang ni macam soalan biasa sebenarnya. Ni soalan biasa je ni. Cuma kena tengok betul-betul bila dia punya starting dia. Starting dia kat mana yang kita nak bagi jadi sama. Okay, so jadi yang first ni kena tengok betul-betul lah for question 5 ni. Okay, so ni question 5. Then we move to question 8. 8 ni, oh okay. Okay, yang ini awak tanya untuk 8G ya. 8G, okay. Dan dia punya answer dia nak dalam bentuk interval form. Highlight saya siap lagi tak perasan. Okay, so jadi yang ini bentuk yang ni, Media ada sebut hari tu. Kalau bentuk dia macam ni, X in between negative A and A, kita kena tukar dia, buka dia, awak kena buka, awak ada dua kat sini, dua pecahan. The first one is X more than negative A. The second one is X less than A. Dan tengah-tengah dia should be, kena letak N ataupun intersection, simbol intersection. So, dia punya pecahan dia X more than negative A and you should must put sama ada awak letak N ataupun letak intersection, mana-mana pun tak apalah, maksud dia sama. Okay, selain awak kena pecahkan dia, awak pecah dia jadi dua. Okay, and then kita bila kita pecah dua dan dia ada N, yang ini kena ending dia mesti ada, kena draw nama line.
Sebab apa kita kena draw number line? Sebab kita ada dua jawapan. Dua jawapan dan kita ada operasi N. Okay. So untuk kes yang ni, dia punya soalan is x square minus 6 more than 3x plus 4 less than 9 minus 2x. Okay. So jadi, langkah pertama dia should be x square minus 6 more than 3x plus 4. Dia mesti letak N. Mesti letak N. Ni nak highlight kat awak ni mesti ada N. Tak letak salah. And then the second part is x square minus 6 less than 9 minus 2x. Okay. And then this one is actually quadratic inequality for first part. And the second part also quadratic inequality. So jadi awak kena susun dia bagi elok lah. So jadi this one akan jadi x square minus 3x minus 6 minus 4. This one is become minus 10 more than 0. Okay. And then yang kedua punya x square plus 2x minus 15 less than 0. Okay. Okay, and then bila quadratic inequality, yang ni Madam nak highlight ya, quadratic inequality, kita buat lukisan, kita draw, kita guna kaedah graphical lah. Kalau quadratic sila guna quadratic, guna graf lah. Okay, mesti ingat graf dia hanyalah graf senyum. Bila graf senyum dia mesti dalam bentuk ax square plus bx plus c. A ni mesti positif. Kalau tak positif, awak positifkan dia. So this one both memang dah positif, so tak ada masalah. Kalau dia tak positif, awak positifkan dia. Okay. And then dia punya bila kita lukis graf, yang bawah ni adalah negatif lah. Yang bawah ni adalah negatif, yang dalam ni. Yang positif ada dua kawasan. Tu kena ingat. Okay. So jadi kita factor. The first part is x square minus 3x minus 10 more than 0. Jadi kita factorkan dia. Kita dapat 5 dengan negatif 2. 5 dengan negatif 2. So jadi x minus 5, x plus 2 more than 0. Betul kan? Okay. So jadi kita terus lukis graf. Graf kita 5 negatif 2 maksudnya negatif 2 dulu baru 5. And then kat sini more than 0. More than 0 maksudnya dia tak ada equal. So kalau tak ada equal dia kena buat open kat sini. Open kat sini. And then more than 0 bermaksud positif. This is positive. So kawasan dia should be yang atas ni lah. Yang di sebelah kiri dan di sebelah kanan. Okay. So jadi jawapan yang kita dapat kat sini x less than negative 2 or x more than 5. Okay. And then untuk yang second part pula kita ada x square plus 2x minus 15 less than 0. So since dia punya a dia adalah positif, kita boleh terus factor. So jadi kita factor ni dapat 3 dengan negatif 5. 3 and negative 5. Okay. So jadi x minus 3, x plus 5 less than 0. Okay. So jadi kita lukis graf. Jadi this one it should be negative 5. This one it should be 3 lah. Negative 5 dululah. Dia mesti ikut scale. Okay. Kat sini dia bagi less than 0. Less than 0 maksudnya dia not including lah. Not including. Kat sini mesti open. Sini pun open lah. Negative 5 open, negative 3 open. And then less than 0 means negative. So negative dekat bawah ni. Kat sini. So jadi lorekkan kita di bahagian bawah ni. So jadi answer kita kat sini x
in between negative 5 and 3. X more than negative 5 less than 3 ya. Okay. So then kita dah dapat jawapan, 2 jawapan kat sini. So sekarang ni lah ni tugas N. N ni kita kena bawa turun, dia kena cari intersection. Kita kena cari intersection. So untuk cari intersection kita kena lukis number line. Kita kena draw number line. Okay. Number line guna pembaris lah. Ni medium freehand lah. Okay. Kita ada negative 2, 5, negative 5, 3. Ni awak kena susun. Susun ikut scale. So siapa datang dulu? Negative 5. Negative 5. And then negative 2 and then 3 and then 5. Betul? Betul tak? Negative 5, negative 2, 3 and 5. Okay. So then kita lukislah. So the first one is x less than negative 2, open to the left. Sama baris dengan dia is open 5 to the right. Ini mesti sebaris because dia satu jawapan. Okay. Di bahagian atas dia pula jawapan yang kedua iaitu open negative 5, open 3, sambung. Okay. And then barulah kita tengok kat mana yang intersect. So kat mana yang intersect? In between negative 5 to negative 2. So jadi jawapan dia kalau ikut soalan jawapan nak dalam bentuk Interval form. Interval form. So jadi interval form. Therefore interval form untuk keys untuk soalan ini is this one is negative 5 in between negative 5 to negative 2. Negative 5 open or close? Open. Open and negative 2 is also open. Open. Okay, this is final answer dia lah. Okay, so jadi dia kena macam ni lah. So tak kisahlah kalau ikut back to balik pada soalan dia dah bagi kuadratik ni. Kat tengah dia x square minus 6. Katakanlah dia bagi linear pun macam tu juga. Cuma linear dia tak ada graf lah. Linear tak ada graf. Linear kita solve macam biasa. Okay, so awak kena faham bentuk apa yang awak tajuk ni memang selalu. Kalau lagi banyak awak belajar, lagi banyak awak confuse. Okay, sebab dia ada banyak kaedah dan dia banyak term-term yang memang dia very strict. Especially kalau bentuk macam ni, dia very strict. Kalau letak or tak letak apa, kira salah sebenarnya. It must be and or intersection lah. Mana-mana pun kita boleh terima tu kalau and or intersection. Okay, so jadi kalau dia bentuk x more than negative a less than a ni mesti pecah 2 dan letak n. And then tengok juga benda apa yang awak pecah tu. Kalau dia kuadratik macam ni, dia mesti ada graf setiap satu. Dan akhirnya baru ada number line untuk combine. Number line ni function dia adalah combine answer. Answer yang ada n, which is intersection lah. Okay. Okay. So this is question 5G. 8G. 8G. Okay. And then ada lagi tak dekat soalan 8 ni? Tak ada dah kan? Yang ni satu je awak tanyakan. Okay. And then for question, we move to question 9 ah. Question 9 both. Dua-dua yang awak tanya. Okay. Okay. Soalan dia nak find the range of value of x for each of the following inequality. Kita tengok yang A dulu ya. Write down the answer in the interval form. Dia nak dalam bentuk interval form. Okay, soalan yang pertama is x plus 5 over 2x minus 1 less or equal to 0.
Okay. So x plus 5 over 2x minus 1 less or equal to 0. Okay. Kalau soalan rational inequality, dia belah kanan dia mesti kosong. Langkah pertama, kanan dia mesti kosong. Kalau untuk kes ni memang dah kosong. Okay. Kalau dia bukan kosong, contohnya macam B ni. X minus 2 over x minus 5 more than 3. Okay. Awak tak boleh cross multiply. Cross multiply maksudnya awak x minus 5 ni darab dengan 3. Maksudnya awak buat dia jadi macam ni. Ini tak boleh ya, tak boleh. This is cross multiply. Tak boleh cross multiply untuk inequality. Inequality tak boleh cross multiply. So jadi apa yang kita buat adalah kita boleh pindahkan 3, dia jadi tolak for this case. Then belah kanan ni akan jadi kosong. Itu awak kena ingat. Awak kena bawa yang sebelah kanan ke sebelah kiri sama ada tolak ataupun tambah. Tolak ataupun tambah. Tidak boleh cross multiply. Kalau awak buat, maksudnya the whole thing is become 0. The whole thing is become 0 lah. Okay. So jadi, untuk back to balik soalan A, dia memang dah siap-siap belah kanan kosong. So dia tak ada masalah lah. So jadi kat atas ada satu faktor, kat bawah ada satu faktor. So jadi kat sini boleh terus, dia dah dalam bentuk faktor, boleh terus lukis number line. Bukan number line. Dia boleh guna number line ataupun table of sign. Tapi medium fix kat awak siap-siap. Rational inequality. Sila guna table of sign. Okay. Medium fix kat awak siap-siap. So jadi, medium ulang untuk awak supaya awak tak confuse. Kalau linear inequality, dia tak ada kaedah apa-apa. Dia boleh terus selesai. No method. Dia solve sajalah. Kalau dia quadratic, kaedah apa yang medium suggest? Kaedah apa? Baru tadi. Graphical. Graphical, which graphical? Graph apa? Graph senyum sahaja ya. Senyum sahaja. It should be A, awak mesti positif. And then for rational inequality, sila guna table of sign. Okay. So jadi, kalau tengok kat sini faktor ada satu kat atas, satu kat bawah. Atas ni kita ada negatif 5. Bawah ni kita ada 1/2. Okay. So kalau table of sign, kolom untuk interval tu dia depends kepada berapa banyak x yang kita ada. Kita ada 2. Maksudnya interval kita akan ada 3 kat sini. Kat sini 1, 2, 3. Kalau ada 3 value x, dia akan ada 4 interval. Dia lebih 1 lah. So, jadi interval kita susun lah. Dia mesti start from negative infinity, and then negative 5, and then 1/2, and then infinity. Okay. Yang di sebelah kanan kiri dia, yang ni, kolom yang first ni, yang medium tak anggap sebagai interval lah. Ni kolom yang first ni. Yang ini kita letak dia punya faktor. So kita ada x plus 5 to x minus 1. Dan yang bahagian bawah sekali ni kita punya answer lah. Answer dia seperti apa yang ada dekat soalan, iaitu x plus 5 over 2x minus 1. Okay. So and then seterusnya, macam mana kita nak cari sign kat dalam ni? Okay. Medium ada trick dia. Medium punya trick adalah awak hanya kira pada first interval saja. So awak pilih any value, any test value in between negative infinity to negative 5. So maksudnya apa-apa value yang senang untuk kira lah kalau boleh. Let's say we pick negative 6. Negative 10 boleh tak? Negative 10. Kalau let's say medium pilih negative 10 boleh tak? Boleh. Boleh. Kalau medium pilih negative 2 boleh tak? Boleh. Boleh. Okay.
So we must pick in between negative infinity to negative 5. We say I pick negative 6. And then substitute into x plus 5. Yang ni kita kira lah. Negatif 6 tambah 5 dia dapat negatif 1. So negatif 1 means negatif. So jadi kat sini awak letak negatif. Letak sign dia saja. Yang kedua sama juga, substitute into 2x minus 1. Negative 6 multiplied by 2 is negative 12 minus 1. We get negative or positive? Negatif. Negatif. Okay. So kita kira pada first interval saja. Okay. Untuk yang seterusnya, yang ini awak kena buat dia open ataupun close circle or open circle. Okay. Kalau negative 5, pasang dia adalah dengan x plus 5 lah. So dia akan duduk kat sini. Kat sini awak kena tengok. Kalau yang kat atas numerator, yang ini kita panggil numerator. Yang bahagian atas ni, yang bawah ni denominator. Okay. Kalau numerator, awak kena follow soalan. Soalan dia adalah yang ini. Ni soalan dia. So soalan dia kat sini less than equal. Dia ada equal. Maksudnya dia mesti letak close. Dia kena letak close circle kat sini. And then yang bahagian bawah is always open. This is always open. So jadi kat sini 1/2 pasang dia dengan 2x tolak 1. So kat sini open. Okay, kalau dia ada bulat tu, dia punya sign dia akan berubah. So maksudnya untuk first row ni negatif, lepas tu dia ada close circle kat sini. So maksudnya kat sini akan berubah jadi positif. Sini tak ada apa-apa, so dia akan kekal positif. Yang bahagian row kedua pula negatif, sini tak ada apa-apa, so jadi dia akan kekal negatif. Ni dia ada open circle, so dia akan berubah jadi positif. So kalau dia ada open circle or close circle, so dia punya sign dia akan berubah. So this one, kita combine dia punya answer. Negatif become positive. Positif negatif become negatif. Positif become positif. So jadi answer akhirnya, dia nak kat sini less or equal to 0. This one is should be negatif. Jawapan dia adalah negatif. So jadi negatif sepatutnya answer dia nak dalam bentuk interval form kan. So jadi kita dah bulat jawapan dia negatif. So finally answer dia negative 5 1/2. Negative 5 is close. 1/2 is open. Macam ni lah. Okay. So jadi tak sempat dah kita nak ni, nanti Madam continue next class lah. Next class minggu depan Madam akan continue. So itu saja untuk hari ni. Sorry Madam tak ambil masa awak sedikit. Madam akan sambung nanti pada question rational inequality lah. Rational inequality ni memang problem terbesar sebab dia banyak benda yang nak kena emphasize dia. Every step dia kena emphasize dia. Nanti Madam akan continue dengan next class. Okay. So that's all for today. Thank you. Thank you, Madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.